Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kami daripada Kumpulan Interaksi di Pusat Kebudayaan USIM mengucapkan ribuan terima kasih atas jemputan dan terima kasih kepada adik-adik sekolah menengah kuasaan Seri Cempaka kerana sudi datang untuk kerana sudi datang untuk ceramah pada hari ini lah. Okay, jadi tanpa membuang masa, cuma lagu utama daripada kami, Muah Sahabat Cinta. Jadi begitulah lagu yang pertama. Hai, belum lagi. Okey, jadi
Yalah, orang hantar pun tak sabar tunggu nak ambil lagu ni. Jadi kami ingin teruskan dengan lagu yang kedua. Di mana lagu ni merupakan lagu dari kumpulan kami sendiri yang bertajuk Cinta Sang Pencipta. Okay, jadi terimalah daripada kami Cinta Sang Pencipta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.